أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على من منه انشقت الأسرار وانفلقت الأنوار وفيه ارتقت الحقائق وتنزلت علوم آدم فأعجز الخلائق وله تضاءلت الفهوم فلم يدركه منا سابق ولا لاحق فرياض الملكوت بزهر جماله مونقة وحياض الجبروت بفيض أنواره متدفقة ولا شيء إلا وهو به منوط إذ لولا الواسطة لذهب كما قيل الموصول صلاة تليق بك منك إليه كما هو أهله اللهم إنه سرك الجامع الدال عليك وحجابك الأعظم القائم لك بين يديك اللهم ألحقني بنسبه وحققني بحسبه وعرفني إياه معرفة أسلم بها من موارد الجهل وأكرع بها من موارد الفضل واحملني على سبيلي إلى حضرتك حملا معفوفا بنصرتك واقذف بي على الباطل فأدمغه وزج بي في بحار الأحدية وانشرني من أوحال التوحيد واغرقني في عيني بحر الوحدة حتى لا أرى ولا أسمع ولا أجد ولا أحس إلا بها واجعل الحجاب الأعظم حياة روحي وروحه سر حقيقتي وحقيقته جامع عوالمي بتحقيق الحق الأولي يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن اسمع ندائي بما سمعت به نداء عبدك زكريا وانصرني بك لك وأيدني بك لك واجمع بيني وبينك وحل بيني وبين غيرك يا إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوات الله وسلامه وتحياته ورحمته وبركاته على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه على الشفع والوتر وعلى كلمات ربنا تامات المباركات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Insyaallah kita baca kita hikam. Jadi sebelah habis nanti sebelum kita salat Isyak kita baca Yasin lah untuk cerita baru insyaAllah. Sambungan ke surat 48. Sudah? Ya. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bil fadl amin. Dan berkata Sayyid Ibrahim Al-Khawwas radhiyallahu anhu adalah pada Bukit Lubnan, maka kulihat buah delima, maka teringin aku akan dia, maka aku ambil satu, maka ku belah akan dia, maka ku makan masam. Itu tak masam. Maka ku makan masam, ku tinggalkan delima itu. Maka lalu aku maka dia meninggalkan buah tu, masam dia tinggalkan. Maka ku lihat seorang laki-laki yang yang terlepas bunyi dia, tak keluar bunyi. Kulihat seorang laki-laki yang terbunyi oleh bersembunyi. Sini tinggal tabung. Akulah seorang lelaki yang sembunyi. Allah Alam, sembunyi, tarwim. Sesungguhnya telah berhimpun atasnya beberapa tabuan. Apa ni? Tabuan penyongek tu. Tabung, betul. Kisah ni memelihara akan di semuanya belum tak ada berapa tebuan. Ribatannya beberapa tebuan. Maka kataku assalamualaikum. Maka katanya waalaikumsalam ya Ibrahim. Tahu nama dia. Dia tahu nama Ibrahim. Waalaikumsalam ya Ibrahim. Maka kataku, betapa kenal akan aku. Macam mana kau kenal aku? Kata pada lelaki yang ada tabuan khabar tadi kan. Betapa engkau mengenali aku, katanya. Jadi macam mana engkau boleh kenal aku? Maka katanya, barang siapa mengenal Allah, maka tiadalah tersembunyi. Betul tak tu? Bahasa lama terbunyi. Barang siapa mengenal Allah, tiadalah tersembunyi atasnya sesuatu. Makna kata orang tu di kalangan awliya ilahi salihin, ahli kasyaf. Ahli kasyaf lah. Ya. Maka kata lelaki tadi, barang siapa yang kenal Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak akan tersembunyi sesuatu, katanya. Maka kataku, kulihat bagimu suatu hal
Aku lihat bagimu satu hal serta Allah Subhanahu wa taala. Maka jikalau engkau pohonkan akan dia, memeliharakan akan dikau, nescaya dipeliharakannya engkau daripada tebuan ini. Betul tebuan ya? Maka katanya, dan kulihat bagimu suatu hal serta Allah Ta'ala, maka jika engkau pohon akan dia, akan memeliharakan dikau, nescaya dipeliharakannya engkau daripada syahwat delima. Kerana sengat delima itu didapati sakitnya dalam akhirat. Dan sengat tebuan itu didapati sakitnya dalam dunia sahaja. Dalam makna ni. Sambungan daripada kata hikam yang mana? Tengok balik apa kata hikam sebelum ini. Jadi kata hikam sebelum ini tentang terputusnya lempahan madad daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bersangkut paut dengan nafsu syahwat. Jadi bermaksud ada di kalangan ahli ibadat, yang meninggalkan syahwatnya itu secara mutlak. Meninggalkan syahwatnya secara mutlak. Jadi terpulang kepada kita, bagaimana kita meletakkan syahwat ni macam mana? Terpulang kepada kita. Adapun agama, bagaimana pandangan agama terhadap syahwat? Maka secara umum dia, agama tidak mengharamkan syahwat itu. Secara umum dia, agama tidak mengharamkan syahwat makan. Apa saja yang halal, apa saja yang diinginkan, maka agama tidak melarang. Begitu juga harta. Selagi mana harta itu halal, maka agama tidak menghalang kita untuk mendapatkan sesuatu harta yang halal itu. Itu jelas. Sebab ada makanan, sebab ada pakaian, segala yang halal itu tidak ditegah oleh agama secara umum. Jadi bagaimana ulama tasawuf memandang syahwat itu begitu bahaya? Nabi SAW dalam satu hadis, Nabi mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta hawahu taba'an lima jitu bih. Ada satu hadis dari Nabi SAW, Nabi mengatakan, la yu'minu ahadukum, tidak akan sempurna iman kamu. La yu'minu ahadukum, tidak beriman kamu. Ulama kata tidak sempurna iman kamu. Hatta hawahu, sehingga hawa nafsu dia taba'an lima jitu bih, sehingga hawa nafsu dia tunduk kepada apa yang aku bawa. Jadi hadis ini menggambarkan kesempurnaan iman kita adalah kita kawal nafsu kita kepada benda yang halal. Itu maksudnya. Itu maksud hadis Nabi mengatakan tidak sempurna iman kamu sehingga hawa nafsu dia tunduk kepada apa yang aku bawa. Bermaksud hawa nafsu kita tunduk terhadap perkara yang halal. Jadi itu jelas. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengharapkan perkara yang halal. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengharapkan makanan yang halal. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengharamkan pakaian yang halal. Sehingga kita melihat di kalangan para sahabat itu ada yang kaya raya, menikmati dunia mereka, dan Nabi tidak melarangnya. Sahabat-sahabat yang kaya raya seperti Abdurrahman bin Auf, seperti Sayyidina Osman, bahkan di kalangan para rasul ada yang kaya raya. Kalaulah semata-mata harta itu haram,
bagaimana seorang Rasul memiliki harta yang begitu kaya, lebih kaya daripada mana-mana manusia yang ada dekat dunia ni sekarang. Nabi Sulaiman alaihi salam, seorang Nabi dan Rasul yang kaya raya, tersangat kaya Nabi Sulaiman alaihi salam. Jadi bermaksud tidak haram semata-mata harta. Dan Nabi Sulaiman alaihissalam menikmati hartanya. Apakah bukan dengan syahwat? Dengan syahwat. Mana mungkin seseorang menikmati makan tanpa syahwat? Mana boleh? Tak ada syahwat, tak ada selera lah. Tak selera yang makan. Mana makannya dengan syahwat, minumnya dengan syahwat. Kita memiliki rumah dengan syahwat, boleh kereta pun dengan syahwat, memilih kereta syahwat. Dia kata, kalau tak memilih, janji boleh berjalan dia. Dia kata, tak kira lah. Tapi sebab kita ada syahwat, kita memilih. Kita memilih kereta, kita memilih rumah, dan sebagainya. Syahwat. Hatta kalau kita berbicara tentang syahwat, hatta di syurga pun ada syahwat. Dalam syurga pun ada syahwat. Jadi sekiranya syahwat itu haram, bagaimana pula wujud syahwat dalam syurga? Bahkan Nabi lebih pada itu lagi, dia menyebut syahwat dalam syurga itu lain besar. Seganti kali ganda Nabi kata syahwatnya. Sekarang ni tak sampai seganti kali ganda pun macam-macam kita nak. Nasi Arab, nasi mamak, semua lah. Macam-macam, minum macam-macam. Nak teh tarik semua nak. Ada? Kalau tak ada syahwat makan tu, takkan makan kita macam-macam. Jadi keinginan kita makan pelbagai benda syahwat. Bahkan Nabi menyebut dalam syurga itu 100 kali ganda syahwat dia. Kuat syahwat. Jadi maksud semata-mata syahwat itu bukanlah perkara yang diharamkan dalam agama. Ya. Jadi kenapa syahwat itu tercela? Kenapa syahwat itu tercela? Jadi syahwat itu tercela kerana melalaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka syahwat jadi tercela. Di syahwat makan tidak tercela, syahwat berkahwin tidak tercela. Kalau tak, agama tidak menggalakkan kita berkahwin dan tidak tercela. Tetapi bila mana sesuatu syahwat itu melalaikan kita daripada Allah, maka syahwat itu tercela. Mengikut qadar kelalaian itu. Sekiranya lalai itu menyebabkan kita melakukan benda yang haram, maka syahwat itu sangat keji buat kita. Syahwat yang ada pada kita itu syahwat yang sangat keji, syahwat yang sangat haram, syahwat yang sangat buruk, su'. Nafsu ammaratun bisu', tersangat jahat nafsu itu. Sekiranya nafsu itu boleh melalaikan kita sehingga melakukan benda yang haram, maka tersangat jahatlah nafsu. Itulah qadarnya. Nafsu itu tidak meninggalkan benda yang haram. Nafsu itu tidak menyebabkan kita tinggal salat, tetapi nafsu itu menyebabkan kita melewat-lewatkan salat. Maka nafsu itu tercela. Nafsu itu tidak menghalang kita salat, tetapi nafsu itu menyebabkan kita salat di keadaan lalai. Kenapa kita lalai dalam salat? Sebab nafsu kita. Nafsu kita nak makan, nafsu kita nak bermacam-macam. Jadi dilalaikan hati kita dalam salat kerana nafsu kita menginginkan macam-macam. Maka di situ tercelalah nafsu. Tercelalah nafsu itu. Maka nafsu itu tercela. Sebab itu Nabi mengatakan tidak sempurna iman seorang kamu sehingga nafsu ditunduk mengikut apa yang berbawa. Bermaksud nafsu kita tidak mengganggu lagi hubungan kita dengan Allah. Maka nafsu itu tidak tercela. Maka terpulang, bagaimana seorang itu mengambil nikmat dunia ini. Bahkan di kalangan para sahabat ada yang tidak mengharamkan mereka menikmati dunia. Walaupun Nabi sangat zuhud tentang dunia dia, tapi di sebagian sahabat yang lain memiliki harta yang banyak. Maka jadilah kecelaan pada nafsu yang melalaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala,
sebagian ulama tasawuf tidak mengharamkan nikmat dunia ini. Tidak mengharamkan nikmat dunia. Bahkan Al-Imam Syazuli radhiyallahu anhu dikatakan memiliki baju yang cantik dan lawa. Jadi kalau kita suka pakai baju cantik dan lawa, itu maksud keinginan syahwat kita. Keinginan kita nak baju lawa, keinginan kita nak kenderaan yang selesa, keinginan kita rumah yang selesa, itu syahwat. Selagi mana yang tidak berlawanan dengan hukum syariat. Maka Imam Syazuli radhiyallahu anhu, Imam Syazuli pengasas dalam madrasah suluk kepada Allah Subhanahu wa taala, dikatakan dia memiliki jubah yang sangat mahal, gajah pun tak terbeli dia jubah. Punyalah mahal dia. Jadi dia ada duit, dah ada harta yang banyak, maka dia memakai baju yang sangat mewah. Bermaksud dia tidak menolak syahwat dia. Selagi mana maka dia faham. Bermaksud selagi mana syahwat ini tidak menghalang kita daripada Allah Subhanahu wa taala, maka syahwat ini diterima. Satu. Dalam masa yang sama ada ahli ibadat yang menolak secara langsung syahwat di dunia ini. Terpulang pada dia. Maka dia tidak akan makan makanan yang lazat. Dia tak akan makan lazat. Berapa ramai di kalangan para salihin yang menolak untuk makan makanan yang lazat. Dia tolak makan buah yang lazat. Musang kim tak nak, walaupun dia ulama tolak. Musang kim tak nak, dia tak nak makan durian yang 3 ringgit sekilo dia. Contoh sikit-sikit. Jangan. Dia menolak yang lazat-lazat. Ya. Jadi ada seorang perempuan yang salihah, dia mengambil pendekatan menolak sekelasan dunia ini, ditolak. Sampailah dia sakit, maka orang datang bawa buah-buahan. Kita selalu bila orang sakit datanglah buah-buahan yang sedap-sedap tu. Masa sihat tak tahu lah. Sakit datanglah buah limau lah buah. Jadi orang bawa dia buahan anggur, buah anggur yang lazat. Sedangkan dia tak pernah makan buah anggur ni. Dia punya prinsip nak lazat-lazat dekat akhirat so. Dekat dunia ni didorongnya nafsu dia. Dia tolak. Kelazatannya hanya pada ibadat saja. Kelazatan hanya pada ibadat saja. Makan-makan yang lazat dia ditolak. Itu kehendak dia terpulang. Agama suruh pun tak, larang pun tak. Semata-mata nak bagi penderaan pada nafsu. Maka orang datang bawa kurma. Makanlah puan kurma, dia kata. Maka dia kata waktu aku sihat pun aku tak makan, dia kata. Apa dia kata aku sakit dia. Dia tak makan sampai akhir usia dia. Bermaksud sebahagian ahli ibadat dia melakukan perkara sebegini, terpulang. Baju pun dia tak pakai baju yang lawa-lawa, dia pakai baju yang kasar-kasar. Maka baju yang kasar-kasar namanya suf, kain suf. Maka sebagian ahli ibadat, ahli tasawuf, mereka meninggalkan memakai pakaian yang lawa-lawa. Dia pakai baju-baju kasar namanya suf. Maka datanglah kalimah tasawuf sufi itu daripada orang yang pakai baju kasar-kasar, kata setengah ulama. Memakai baju yang kasar-kasar dan memakan makan yang sederhana. Maka mereka memilih untuk menahan nafsu mereka di dunia. Dengan arti kata mereka berbuka nafsunya di akhirat nanti. Itu ada sebahagian orang sebegitu. Terpulang kepada kita, terbuat kepada kita orang. Jadi kita boleh memilih cara yang lebih mudah, iaitu kita menikmati apa saja yang halal di dunia ini. Ada hujah dia. Sebab itu ulama yang mengambil pendekatan, menikmati sebanyak-banyaknya nikmat di dunia. Dengan niat apa? Dengan niat semakin banyak kita menikmati nikmat di dunia, semakin kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada kaedah ulama kata, boleh tak kita menikmati nikmat dunia? Kata duit banyak. Jadi makan durian mau di kampung dah. Musang king, musang queen. Saya mau makan itu musang queen.
Sedap pula rasa. Dimakan musang king, musang queen, mahal tu. Boleh tak? Boleh. Tujuan apa? Tujuan untuk kita bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kaedah dia, semakin kita rasa lazat, semakin kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang bagi duit RM2, terima kasih. Bagi RM10, terima kasih. Banyak sikit kasih dia. Bagi RM100, terima kasih. RM10,000, terima kasih. Oh, panjang pula. Terima kasih sebab besar nikmat. Syukur riang. Lebih riang. Ya, lebih riang. Orang bagi RM10,000 dengan bagi RM10. Tak riang ke RM10,000? Tak payah cuba tuan bagi saya RM10,000. Riang lebih. Jadi bila gembira kita lebih, syukurnya lebih pada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tak ada anak dengan orang yang dapat anak, tak akan bersyukur lebih sebab riang lebih. Riang lebih. Bila dapat anak, lebih riang lagi. Dapat nikmat. Jadi bila dapat nikmat, syukurnya lebih. Bila ada orang selamat. Kenapa bila selamat? Riangnya lebih. Jadi kalau tak ada anak, kuranglah syukur dia. Bila dapat, syukur. Dapat cucu pula, gembira lagi. Tak akan begitu kita. Tambah nikmat, tambah kita gembira dengan nikmat dan lebih panjang syukur kita. Bagi sebagian ulama, dia meletakkan kaedah, boleh kita menikmati dunia ini dengan tujuan untuk tambah taat pada Allah SWT. Bukan tambah lalai, tambah taat. Dengan niat tambah kita bersyukur kepada Allah SWT. Tak begitu. Di antara sehat sikit-sikit dengan sehat yang banyak. Mana yang lebih kita syukur? Sehat banyaklah. Tapi dia alhamdulillah lah. Ada sikit pinggang tapi alhamdulillah dia boleh bagi. Alhamdulillah. Tapi kalau sehat betul, boleh manjat gunung mau, itu lagi syukur. Ni takat dia boleh nak manjat-manjat lah. Alhamdulillah lah, berjalan pun boleh. Perkara yang itu bengkok kata ke jalan. Rokok pun tak boleh. Tapi alhamdulillah makan boleh lagi. Lah syukur jugalah. Tapi kalau lebih sihat, lebih sihat, lebih kita syukur kepada. Jadi lebih syukur, bertambah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu di kalangan para ulama ahli ibadat yang faham, mereka mengambil sebanyak-banyaknya dunia ni. Dengan alasan apa? Dengan alasan supaya bertambah syukur kepada Allah Taala, bertambah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Selalu kita sebut berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan baridil ma, Nabi kata, bila engkau minum air, sejukkan air tu. Jangan minum air tak apa nak sejuk. Kita cari panas, sepanas-panasnya. Kita cari air apa? Air batu lah kita cari. Saya tak makan air batu. Tu lain, dia beramal. Tengah panas pun air panas dia minum air. Tu lain. Dia ada amalan dia. Kuih ada beda kuih sebenarnya. Kita tak ada tu. Yang penting sadam. Begitu. Nabi pun suruh. Nabi kata sejukkan air, nak minum sejukkan air. Nabi kata. Kenapa ya Rasulullah? Nabi kata kalau engkau minum air tak berapa nak sejuk, alhamdulillah kamu hanya di mulut sahaja. Tapi minum alhamdulillah. Tapi kalau kamu minum air yang sejuk, merasap air tu sampai ke tulang-tulang rasa, maka alhamdulillah seluruh anggota tubuh badan kamu mengucap syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hadis itu menggambarkan Nabi bagi tahu kepada kita, kalau engkau menikmati nikmat yang lebih sempurna syukurnya berbanding nikmat yang sikit. Tak ke macam tu? Kita orang jamu makan, kita lapar ni. Orang jamu makan nasi, lepas itu lauk apa? Lauk ubi kontang. Alhamdulillah lah kita kata, kita lapar. Tapi cuba kita lapar dijamu oleh kambing golek, apa lagi? Semuanya tergolek-golek dijamu. Oh, itu lagi lagi nikmat dan lagi syukur pada orang. Jadi ada ulama dia berkaedah begitu tentang dunia ni. Dua-dua boleh terpulang kepada kita. Kita ada duit, kita nak nikmatilah dunia ni. Yo,
dengan niat tambah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tambah taat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat fadilat. Jangan kita jadikan nikmat itu bertambah lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka nikmat itu tidak manfaat bagi kita. Atau kita memilih untuk hidup yang sederhana di dunia ini. Kita tolak nikmat-nikmat ni, tak nak semua terulang. Ini berlaku kepada Ibrahim Al-Khawas. Ibrahim Al-Khawas. Dan dia seorang awliya ila salihin, yang mana kaedah mereka ibadat adalah kaedah menolak syahwat secara mutlak di dunia ini. Ni dua golongan ini. Ya. Jadi dua golongan ini mereka memahami makna syahwat itu membinasakan. Ya, itu panjang lebar bab tu. Tadi kita dah hurai dah. Tidak semua syahwat itu membinasakan. Tapi dua orang ini memilih untuk memahami syahwat itu membinasakan. Baik. Maka berlaku Ibnu Al-Khawas, ya, iaitu dia teringin syahwat, dia teringin makan delima. Bermaksud golongan ini dia menolak selera-selera makan ni. Jangan. Mana mereka menumpukan selera pada ibadat saja. Dia tidak menumpu selera pada dunia ni. Nak selera pada ibadat, nak selera pada baca Quran, nak selera pada solat, nak selera pada zikir. Lain pada tolak. Mereka menganggapan syahwat itu tercelung pada golongan ini. Maka Ibrahim Al-Khawas berjalan, ternampak delima, yang mana tidak sepatutnya golongan ini menimbul syahwat pada delima. Sebab keinginan hanya pada ibadat. Nak rasa seronok, nak rasa selera pada ibadat, solat. Pada syahwat jangan, tolak semua. Maka berlaku kepada Ibrahim Al-Khawas, teringin makan delima. Dia pernah ambil delima tadi, bila makan masam pula. Dah masam dia tinggalkan. Habis takat tu je lah, ya? Tetapi ada satu benda yang mudarat, telah berlaku mudarat pada Ibrahim Al-Khawas. Maka terjumpa ada seorang yang salih yang tadi. Dia tengok, orang yang soleh. Kemudian kemudian seorang lelaki yang tersembunyi dan telah beribadat berupa tabuan. Tengok orang tu duduk dalam keadaan tersembunyi, bermaksud orang pun tak kenal dia, tersembunyi. Tiba-tiba ada tabuan dekat dia. Tabuan, mungkin tabuan tu dia boleh memberi mudarat kepada dia. Kemudian Ibnu Al-Khawas mengatakan, dia tengok lelaki itu seorang yang salih dan dia nampak orang ini ada hal dengan Allah. Kata dia tadi, maka aku nampak engkau ini ada hal kepada Allah. Kemudian dia boleh tahu nama Ibrahim. Terkejut Ibrahim Khawas, kau kenal pula aku? Katanya. Maka lelaki itu mengatakan, barang siapa kenal Allah, dia akan kenal semua dia kata. Maka jika dengan awliya ilah salihin, macam mana kau boleh kenal aku? Benda tak boleh, dia kata. Orang yang kenal Allah, dia akan kenal semua, katanya. Jadi Ibnu Khawas tengok lelaki ni, maka dia kata, engkau ni ada sesuatu hal dengan Allah. Bermaksud engkau ada hubungan yang khas dengan Allah. Orang yang ada hal dengan Allah, keadaan macam mana? Ada perkataan kita, anta hal ma'allah. Aku lihat engkau ni ada hal dengan Allah. Apa maksud kalimah hal dengan Allah? Kita huraikan sedikit. Jadi maksud hal dengan Allah, bermaksud orang ini mengingati Allah dengan penuh rasa cinta. Orang ini bila menyebut nama Allah akan terkesan pada jiwa dia, dan hati dia sentiasa ingin menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mungkin orang ini tidak mempedulikan manusia, sebab hatinya sibuk dengan Allah Subhanahu Wa Taala, rasa cinta, rasa mabuk cintanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang yang sini kita kata dia ada hal dengan Allah. Hatinya ada hal dengan Allah, ataupun dia punya perasaan. Kalau orang berperasaan dengan sesama manusia, kita istilahkan orang tu tengah mabuk cinta tu. Kalau dua pasangan lelaki perempuan
tengah bercinta-cinta, kita bercakap pun tak rati, pula kono, budak ni. Bercakap tak dengar pula, lepas tu senyum seorang pula. Rupa-rupa tengah bercinta. Bahasa itu kata, ketika itu dia ada hal dengan kekasih dia. Maksud perasaan, dia telah dikuasai perasaan cinta dengan kekasih dia. Sebab tu macam orang tak betul lebat. Kita bercakap, dia tak dengar. Lepas tu senyum seorang. Tengah dia tengah mabuk cinta. Maka kita kata dia ada hal dengan pasangan dia, mana perasaan dia. Begitulah orang yang merasa cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka diistilahkan dia ada hal dengan Allah. Mana kita biarkanlah dia. Kadang-kadang kita bercakap dia tak peduli je. Apa bodoh dia fikir. Kita kata orang ni ada hal dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Terkadang dia dengar apa yang kita cakap, kadang-kadang dia tak peduli pun apa yang kita cakap sebab hatinya sibuk ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dikatakan orang ini ada hal dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Maka kata Ibrahim Al-Khawas, aku tengok engkau ni ada hal dengan Allah. Bermaksud engkau orang yang mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kata Ibrahim Al-Khawas, kalau begitu kenapa kita minta doa kepada Allah? Nak minta tentang apa? Minta kepada Allah supaya engkau jauhi daripada tabuan tu. Engkau biar je pula. Kepada lelaki tadi jawab apa? Maknanya ini bertemu awliya dengan awliya. Jadi Ibrahim Al-Khawas pun awliya ila salihin, yang lelaki itu pun awliya ila salihin. Tapi martabat kedudukan tak sama. Maka tadi lelaki tadi dia jawab, aku juga begitu, dia kata. Aku nampak engkau pun ada hal dengan Allah. Jadi lelaki juga dia tengok Ibrahim Khawas ini seseorang yang ada perasaan cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ada hal keadaan. Orang yang ada hal dengan Allah ini, Masya Allah. Orang yang ada hal dua, ada hal dengan Allah, ada hal dengan Rasulullah. Jadi ada orang dia memiliki ahwal, hal dengan Allah. Ada orang memiliki hal dengan Rasulullah SAW. Kalau orang ada hal dengan Allah, dia tak boleh menyebut kalimah Allah, maka mungkin menitiskan air mata. Menyebut nama Allah, maka ditinggalkan yang lain, sibuk hatinya menyebut nama Allah. Itu hal dengan Allah. Ada orang memiliki hal dengan Rasulullah, mereka kecintaan dengan Nabi. Kita cerita tentang Rasulullah, maka dia dah punya perasaan yang tak boleh nak. Hal dengan Allah, hal dengan Rasulullah SAW. Jadi kata lelaki tadi, aku pun macam tu juga, dia kata. Aku tengok engkau pun ada hal dengan Allah. Tetapi kenapa kalau kamu tidak minta lindung diberi buah delima? Itu kejut Ibrahim. Apa hal buah delima pula? Yang Ibrahim dia kata, kenapa kita minta lindung daripada Allah daripada tabuan? Kami sangit kan? Sakit, kata dia. Engkau pun macam tu juga, dia kata. Engkau ada doa yang boleh doa kepada Allah. Kenapa kita berdoa diberi kejahatan delima? Terkejut Ibrahim Khawas. Apa beza dia? Dia kata, kenapa engkau tidak minta lindung dari syahwat delima? Bermaksud engkau telah bersyahwat kepada buah delima, dia kata. Itu merosakkan hati engkau, dia kata. Ketahuilah, kata lelaki tadi, syahwat engkau pada delima itu lebih meracuni engkau sampai akhirat, kata dia. Sedangkan kalau aku disengat oleh tabuan, sakit dekat dunia saja, dia kata. Bila mati habis dah mudarat tabuan. Tetapi kalau engkau terkena sengatan syahwat delima, maka sakit sampai ke akhirat, kata dia. Ni bagi orang yang melihat syahwat itu satu benda yang terkejut. Maka katanya begitu. Mana tadi? Maka jika engkau pohonkan dia memelihara akan dikau, nasihat peliharakan engkau daripada tabuan itu. Maka katanya lelaki itu, dan aku lihat bagimu satu hal serta Allah. Aku juga melihat engkau. Kepada Ibrahim Khawas, engkau juga ada hal bersama Allah. Berarti aku lihat keadaan hati engkau itu bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jikalau engkau pohon akan dia memelihara akan dikau. Kenapa kau tak berdoa? Dia kata, kalau kau berdoa, nescaya Allah Taala peliharakan engkau daripada syahwat delima. Bagi golongan yang melihat syahwat pada dunia itu tercela.
Kenapa kita minta lindung daripada Allah syahwat delima? Katanya. Kenapa pula syahwat delima? Kerana katanya sengatan delima. Kata lagi tu. Sengatan delima itu lebih bahaya. Kerana sengat delima itu akan kekal sakitnya, dia kata. Kalau disengat oleh delima, sakitnya sampai ke akhirat. Bermaksud kalau ingatan kita, bermaksud hati kita terpaut pada dunia, maka itulah sengatan dia. Maka sakitnya sampai akhirat. Dengan arti kata lain, sekiranya kecintaan kita kepada dunia ini kita biarkan dan kita dicabut nyawa oleh malaikat maut, maka kecintaan dunia kita bawa sampai alam barzakh. Sedangkan kecintaan kepada dunia adalah satu penyakit yang keji. Jadi cinta kepada dunia ini satu penyakit yang keji. Dan di antara salah satu benda yang memalukan di alam barzakh, kita masuk alam barzakh tapi hati kita ingat dunia, ingat harta dan sebagainya. Maka itu penyakit yang dibawa alam barzakh. Sebab itu ulama suruh kita supaya zuhudkan dunia ni, siap-siap zuhud dunia. Kalau kita nak cinta sesuatu, cintakan akhirat. Kalau kita nak mencintai sesuatu, kalau kita ingin mencintai harta, maka cintai harta yang ada di akhirat. Kalau kita teringin untuk mencintai benda, kita ingin cinta makan, kita ingin cinta akhirat, kita ingin cintakan kepada harta, cintakan akhirat. Sebab cinta akhirat itu kekal. Kalau kita cinta kepada dunia, itu merugikan. Kita ingat dunia, tapi kita masuk alam barzakh, dunia dah tak ada kita bawa dah. Ingatan kita bawa. Jadi ini orang yang malang. Kita akan dicela oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala akan tegur gitu. Kau ni apa kono ni? Kita tahu. Dah sampai ke akhirat dah, hati melokek ke dunia lagi. Dunia dah tak ada dah. Disebabkan kita tertipu dengan dunia ini, maka kita ingat dunia sampai kita mati. Kita bawa ingatan dunia akhirat, maka Tuhan tempelak gitu. Kau ni apa kono ni? Kata dia. Dunia dah sanun dah. Kalau kita ingat akhirat, adalah faedah. Ingat akhirat. Sebab akhirat menanti kita yang kekal abadi. Jadi ilmu tasawuf lebih tinggi pada itu lagi sebenarnya. Ilmu tasawuf bukan kita bawa ke ingat dunia, bahkan bukan nak bawa ingat akhirat. Ilmu tasawuf kita nak bawa orang ingat Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan dunia, menjadikan akhirat, lebih pada itu. Tapi sekiranya kita tak faham, kita nak dengan ingat makan, kita ingat ke akhirat, itu lebih manfaat. Itu lebih, kita kata, tidak dicela oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Tapi sekiranya kita biarkan syahwat-syahwat dunia ini menguasai diri kita, maka mati kita, itu dikatakan sengatan syahwat. Kalau kau terselera pada delima semata-mata, maka sengatan delima itu akan dibawa sampai ke akhirat. Sebab itu kita berhati-hati dengan selera dunia ini. Jangan sampai bawa dalam hati kita. Maka katanya sengatan delima itu sakitnya sampai akhirat. Sedangkan aku, dia kata, aku dikelilingi oleh tabuan dan aku anggap benda tak bahaya pun. Kata lelaki tadi, tak perlu nak minta pada Allah Ta'ala. Sebab dia tak bahaya sangat. Kenapa? Sebab sengatan tabuan itu hanya di dunia saya sakit dia. Aku takkan bawa akhirat, katanya. Dan ada pun sengatan tabuan itu dapat sakitnya dalam dunia sahaja, katanya. Wallahu ta'ala. Kita berjaya sini. Alhamdulillah.